Berdasarkan rekod Kementerian Kewangan, hanya 0.03% kes penipuan dilaporkan daripada jumlah RM150.8 bilion ditransaksi pada 2016. Namun hasil pelaksanaan PIN and Pay, kerajaan yakin urusan transaksi akan lebih selamat sekaligus memudahkan urusan pembayaran. Daripada jumlah ini sebanyak 24,701 ataupun 30%. 30% daripada peserta telah mula melaporkan jualan tambahan keseluruhan yang berjumlah sebanyak lebih dari RM88 juta.